Berikutan peningkatan kejadian bencana alam dan konflik di seluruh dunia, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu menggesa bantuan global bernilai $22.2 bilion untuk tujuan bantuan kemanusiaan pada tahun hadapan. Baru sehari didirikan, patung Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu telah dijatuhkan oleh kumpulan penunjuk perasaan kerana ia dianggap provokatif dan bersifat kebencian. Seorang remaja bernama Diana C memenangi biasiswa bernilai $250,000 apabila video 5 minit yang dihasilkan olehnya menang dalam cabaran Facebook Breakthrough Junior Challenge. Keinginan seorang pengantin wanita untuk memberi kejutan di majlis perkahwinannya dengan menggunakan helikopter berakhir dengan tragedi apabila helikopter tersebut terhempas sekaligus meragut nyawanya. Untuk membalas dendam, seorang lelaki telah menghantar lebih daripada 500 bungkusan sampah kepada orang yang telah membulinya ketika zaman sekolah dahulu.